Hai, assalamualaikum. Saya Akizuki Free. Gaming. Hari ini kita nak main Roblox. Kita nak main Roblox Roblox. So, sebelum ni kita dah main game apa benda? Pet Story. So, hari ni kita nak main game OB pula. Dah lama tak main OB kan? So, tanpa membuang masa, let's go kita main game Roblox Roblox. Let's go. Okey, inilah profile kita Akizuki Free Gaming 1. So, hari ini kita nak main game OB. OB apakah? OB ini Escape the Butcher Shop. So, kita kena lari daripada orang yang menjual daging. Daging kurban ke? Kita pun tak tahu. So, tak apa membuang masa. Let's go, kita main Escape the Butcher Shop OB. Let's go. Okey, so ada dalam 23 stage kot. Sekejap kita tutup sikit lagunya. Sebab Aki tak suka kalau ada lagu macam tu. Aki suka. Okay. So mana Afi Kentang? Kita seru Afi Kentang. Oh yeah. Afi Kentang di sini. Ui, ada banyak daging kat sini. Wow, sedapnya. Wah, ada daging. Oh, aku rasa ni daging. Daging dah busuk. Mana? Yang belakang tu. Busuk. Tapi ni, kau tengok ni. Daging yang panjang-panjang macam daging, pernah. Daging unta. Daging unta, daging oi-oi. Aku pun tak tahu. Yang ini daging lembu. Ini daging rusa. Oh, you will never escape. Oi! Alamak. Pakcik ni handsome. Jom kita ambil gambar. Satu, dua, tiga. Screen shot. Okay, jom. Oh, dia ada jual ikan juga. Ingatkan jual daging lembu je. So, jom. Oh, ada daging. Aku pijak ikan. Ini kenapa ni? Ikan flower horn. Ikan flower horn. Ni apa benda terbang ada burung ke tadi? Kan? Okay, ni gambar daging. Ada pisau. Tajamnya. Pakcik ni. Sepak kan buntut? Toi. Boleh pijak kepala pakcik. Macam ni lagi cantik kita ambil gambar dengan dia kan? Ya, kan? Kau kat sebelah dia. Boleh tak? Okay, kita ke belakang sikit. Kita screen shot. Kecekik. Okay, dah lah. Ini busuk. Busuk. Daging busuk, ya. Kalau daging dah busuk, jangan beli, ya korang. Jom. Oh, kita lompat dekat kotak. Boleh lompat. Bukan. Tak boleh kena kotak. Kan? Kita terkena kotak daging, ya. Bila kena kotak daging, kita jatuh. Dia ulang dari sini. Loh, jauhnya nak pusing. So, OB ni Aki rasa susah jugalah kot. Kan? Owner game ni memang sengaja nak buat kita game susah-susah ke? Betul. So, hati-hatilah lompat, ya. Bau daging. Busuknya bau daging. Alright, jom. Kita jalan ke sini. Dia punya ni apa? Tirai ni. Macam kita pergi mall. Kan? Kita kadang-kadang lalu sini kan? Kadang-kadang kita jengah apa yang dia buat dalam tu. Okay, lompat. Ni apa? Gigi ke? Tulang lembu? Tak, tulang. Akhirnya tak tahu apa benda? Tak tahu. Ice cream bukan? Entahlah nak. Korang cuba komen kat bawah. Itu apa ya? Ini ais. Oh, ais lah. Nak letak kat daging-daging. Kau tak letak kat ais. Nanti aisnya. Dia tak fresh lah. Dagingnya tak fresh. Okay. Boleh. Lompat sini. Ni apa benda kat tepi ni? Macam ada terkoyak je. Apa? Ke owner game ni tak kena buat game? Owner game ni tak kena buat game. Hayak. Okay. Jom. Kita masuk dalam ni. Ada daging. Laju. Daging burger. Daging arnab. Berpusing-pusing. Okay. Yeay. Selamat. Senang je. Kita kan pro main OB. Korang pro main OB tak? Ramai tak yang pro main OB? Kalau Akim main game OB, mesti korang main game yang sama. Kan? Wee. Okay, boleh lepas. Itu air apa sebenarnya? Air aircon rosak, ya. Ni apa benda? Sausage. Ni tempat apa dia buat daging sausage. Wee, panjangnya. Yang bawah ni pink apa? Air strawberry. Ya kot. Darah dia. Oh, takkan dia tak merah kan? Seram pula kan? Hai Atiya Hamid Anmi Hamidan. Ni apa ni? Pisang. Tidak. Pisang terbelah dua. Innalillah. Akak Mia. Mia. Kak Mia. Mi sini kak. Kak Mia ni ah. Kak Mia, saya dah lepas. Nasib baik saya tak kena cincang. Kalau tak jadi pisang cincang. Jadi sop tulang. Okey, jom. Ni tak boleh kelangkan daging ni. Kalau kelangkan daging, terkopak badan.
Oh no. Dia tak boleh langgar. Hey akak, akak Mia, jomlah sama-sama. Kita sama-sama jalan-jalan. Ke kita nak jalan slow-slow. Ten. Oh Allah akak, Kak Mia tercabut kepala Kak Mia. Kita lalu tepi lah. Selamat sikit. Jom. Okay, ni ada apa ni? Oh, ada truck. Oh, ada bacon. Makes everything better. Tidak, haram. Saya tak makan bacon. Saya tapi orang tapi Islam. Tapi ada bacon yang halal. Bacon apa? Bacon daging lembu lah. Oh, daging lembu ada juga bacon ada ke? Bukan bukan bacon tu. KFC dia jual kan? Eh, beef bacon. Oh, okay. Tu daging lembu juga. Tak boleh matikan. Apa? Tak boleh matikan. Ah! Oh. Kena lompat. Pisang terbang. Pisang terbang. Oh, pisang terbakar. Haiya. Yeay, lepas. Jom. Oh, ni apa benda pula? Oh, ada lembu. Wow. Kepala lembu. Oh, ada lembu. Jom. Nak masuk kepala lembu. Aki nak masuk. Oh, masuk engkau dekat masuk dalam lembu. Mesin. Aduh, ay, sakit. Sakit, weh. Terkena masuk dalam mesin. Jadilah jus pisang. Sini. Sabar ya, Kak. Oh, Kak Nia. Kak Mia pula. Aduh. Kak Nia. Oh, Kak Nia. Susahnya, weh. Game ni boleh tahan lah susahnya, ya. Yang penting, apa-apa kalau mati kena cincang. Oh, dia tak boleh tepi sangat. Sebab tajam, ya. Oh, nampaknya ramai tersekat di skala 6 eh. Semua kat sini. Betul. Okay, sini hujung-hujung lah sikit. Okay, macam ni. Okay. Ah, kan dah boleh. Mesti akak ni mati. Eh, Kak Nia. Oh, Kak Nia. Ingatkan Kak Mia. Kak Nia. Hayat. Okay, lepas. Saya lepas, akak. Ah, akak terkandas. Akak tersekat di skala 6. Kesian. Saya turun dulu lah, kak. Ini apa benda? Oh, tong ni. Toxic. Betoxic. Afrika entah kat mana. Oh, kat lembu. Oh, ada lembu. Oh, yo, ada lembu lah. Kejap lagi kita nak bergambar dengan lembu lah. Wah. Kita wah dapat bergambar dengan lembu masa hari raya. Apa, Aidiladha je. Ya. Ini semua nak kena sembelih ni. Hai, jom. Kau tak lepas kenapa? Lembu kenapa tu kejar ke? Boleh langgar? Oh, boleh. Alah, lembu comel-comel. Eh, lembu ni tengah pening ke? Tak tahu je kot. Lembu tu sedih kot. Dia dah nak kena sembelih kejap lagi. Kesian. Allah, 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 Allah,
Alah takutnya. Alah, eh jauhnya nak jalan. Boleh lompat tak? Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita cuba lompat. Lompat. Oh, dia tak bagi kita lompat. Oh, dia ada penghadang. Dia tak bagi kita lepas, ya. Tak apalah, kita buatlah slow-slow lah, ya, main. Lompat. Kita jalan sini. Oh, kesian. Dia kena slow-slow lah, hati-hati. Owner game ni memang nak kita... Ay! Aki, Aki, Ay. Aduh, hai baru nak puji owner game ni. Tiba-tiba kalah, weh, susah, weh. Kalau korang main ni, banyakkan bersabar, ya. Sebab Aki pun sakit hati main ni. Maafi kentang hati-hati. Okay, boleh. Boleh. Tapi peningnya tengok hijau-hijau. Aku tak langkah pun. Hati-hati. Hitbox dia tak betul. Okay. Sini. Okay, boleh. Kesian. Dia kena belakang sikit. Tepi sikit. Lompat jatuh bawah. Wah, apa benda ni? Kan? Tak langgar pun tadi. Tak langgar pun. Dia memang sengaja je. Owner game ni. Apa? Kesian ni lah. Ya Allah, kita punya lah jauh tadi. Tidak. Dia kena lompat awal sikit. Kan? Kena lompat awal sikit sebelum hijau tu. Dari macam yang ni. Last tu je buat hal. Yang last je? Yang last tu tak boleh apa? Dia kena lompat awal sikit. Okay. Lah. Okay, sini kot. Bismillah. Yeay! Dia kena betul-betul. Okay, Aki nak masuk dalam mulut lembu dulu, ya. Let's go. Sila. Oh, akak tu pun lepas, ya. So, dalam perut lembu ada apa? Ada hempedu. Oh, ada tekak dia. Gigi dia coklat, ya. Biasa gigi putih. Ini giginya coklat.
Satu. Oh lemak akak tu tergolek. Oi oh, saya pun pisang tergolek. Oh tapi kita kena slow slow. Ten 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 ni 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 ni. Saya nak naik balik. Sebab saya pun nak tergolek macam akak tu. Wee. Hey. Oh nasib baik tak terjatuh. Oh ada apple. Sejak bila lembu makan apple makan carrot ni? Lembu gila. Lembu gila. Okey lepas. Oh tulang lembu ah. Ni betul lah tulang lembu. Oh sok tulang. Eh sok tulang pula. Sok gearbox. Ha, je sedap juga eh. Korang suka makan gearbox tak? Kena lompat dari tepi ni. Tak boleh tengah-tengah. Oh, sikit lagi. Alright, nasib baik dah jatuh ya. Teka. Boku wa ci cemida. Kita mula dengan kanan. Kan dimulakan dengan lah kanan. Lepas tu kiri. Oh. Kanan kiri. Kanan kiri. Lepas tu kanan. Kanan kiri. Kanan kiri. Sini Afiq kata kanan, kiri. Lepas tu Afiq kata tolong check. Oh ni. Tak tahulah. Aku tak kerti nak scan lah. Oh, kanan. Haa, betul lah. Tengah tak ada. Okay, lompat. Okay. Akak main tipu pula. Oh, jatuh. Sorry. Saya terjatuh. Kesian akak tu. So, kanan. Lepas tu kiri. Kiri lagi. Lepas tu kanan. Yeay, barulah. Menang. Oh, kenapalah aku tergelincir kat situ. Aduh, hai. Sakitnya game ini. Ai, akak menunggu saya ke kat Nia? Kat Nia main sini, kak. Saya ajar, kak. Kiri, kak. Satu sini, kak. Ah, dia nak ikut. Hele, akak nak ikut orang je, kak. Okey. Ah, kita terjatuh je kat sini. Okey, nasib baik. Jom. Ini, Tak boleh. Dia macam game ni kita pernah main kan? Uh-huh. Tapi di mana ya? Mungkin dulu sebelum ni tulang orang. Ini tulang lembu. Tulang okay. Kecil betul tulang lembu ni. Kan? Oh yeah. Yeay, lepas. Oh, ramainya. Oh, ni apa? Tai ke? Oh, tai lembu. Oh, usus. Oh, tai lembu. Boleh lepas. Boleh lepas. Kepronya aku. Dah. Wuuuh. Hebatnya Akin Zulkifli. Gambang. Oh, ni buntut lembu. Ah, betul lah. Kita keluar daripada buntut dia. Oh, ada susu lembu. Oh, keluar buntut je keluar susu eh. Oh, yeh. Oh, lompat. Oh. Sesekat sikit dia skala 6. Panjat. Oh, ni kilang susu kot. Kita bisa melakukannya. Oh, ni lompat dekat. Oh. Alamak, aku tersekat. Mana? Oh, tak. Oh. Dia macam tersekat sikit. Tapi boleh lah. Janji boleh lepas. Tu buntut dia, nampak? Oh, kepala dia kat depan tadi. Sekarang kita kat buntut. Buntut kan? Dia setan berdinding. Entahlah nak. Jom kita jalan. Dia punya ni first time aku jumpa Obi sepelik ini. Hayat. Oh, kalau tak jatuh ke? Aku dah macam nak jatuh tadi. Kan? Alamak. Licin je. Mungkin minyak. Gerak lah. Ingatlah tak boleh langgar. Kalau langgar mati. Lah. Tak ada lagi berkarat ke kau punya besi ni? Kan? Ini darah. Darah lembu. Jom. Wow. Nanti last tiba kita kena lawan pakcik jual ni. Jual daging. Kot lah. Ni? Jom. Tak boleh tekan? Tak ada. Sini. Let's go. Yeay. Oh, dua. Jap. Nasi, lalali, alani. I wanna live. Gijins, lalala. Allahu Akbar, mampus. Ada banyak. Tak tahu. Kejap. Oh, kita kena tu. I wanna live. Lompat. Alah. Tak boleh laju sangat. Kena break. Sampai bawah tu je lompat. Okay, bau nak. I wanna live. Dia jatuh juga. Jalan je lah ya. Biar lambat asal selamat ya anak-anak semua. Ingat tu pesan Abang Akhil. Woi. Pisang terbang. Hati-hati ya pisang.
sebab Aki tak nak jatuh lagi. So kita tak payah tergolek demi keselamatan kita. Ni apa benda? Ni oink-oink ke ni? Ya. Ilah ilawah. Weh, kau pahal berjalan. Oh, mungkin dia dah habis game. Siapa? Kau tu, ada orang lah, dia dah habis game. Oh, dia terkebang lah tu. Mungkin lah. Eh, haram. Eh, haram pula. Haram. Eh, Afiq Kenta dah sampai? Ya. Yeah. Lajunya. Alamak, Afiq kena terjun balik. Na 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 na. Ho, ho, ho. I wanna live, wanna live. Pakcik. Tepi sikit, pakcik. Saya nak habiskan game ni. Kena kat kepala dia ke? Ni lompat macam tak sampai. Eh, ha, tak sampai. Kena lompat kat telinga dia tu. Kat telinga lagi satu? Yes. So, telinga ke telinga? Yes. Nanti kena samak balik. Betul-betul. Wee. Kita sama ya berjemaah. Oh, alah. Eh, jauh yang kau pergi. Tak, aku tak boleh kawal. Kita guna handphone. Oh. Eh, guna iPad. Lompat je lah, tarik belakang. Wee. Okay, okay, okay. Oh, okay. Ha, nasib, nasib, nasib. Wah. Okay, jom, jom, jom. Mula kita pijak badan dia. Lepas tu pijak telinga dia. Lepas tu telinga sebelah. Okay, boleh, boleh, boleh. Lepas tu hidung. Okay, okay, boleh, boleh, boleh. Lepas tu, haiya. Boleh, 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 boleh. Haiya. Tu hidung. Hidung, buntut, hidung. Oh. Allah. Janganlah semua boleh jatuh. Aduh, hai. Sakitnya hati my hobby ni. Wee, kelik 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 kelik. Okey, dah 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 dah. Allahu akbar, kenapa game ni menguji keimanan aku dan kesabaran aku, ya Allah. Kenik lapar. Patutlah budak-budak kata kenik lapar. Sabar, sabar. Wee. Eh. Okay, okay, okay. Kita kena terjun balik. Satu, dua. Wee! Alah, alah. Dah tersekat. Oh, kat mana? Tak, tak sekat pun. Tapi dia seronok je dapat baik. Apa? Tergelincir macam tu. Baik. Kan, Akil? Tak tahulah kenapa game ni, owner game ni sakit hati dengan Akil. Mungkin sebab Akil marah owner game ni, kan? Saya sabar. Kau sabar, kau sabar. Oi, Afiq Kenta. Kau dah habis game? Sudah. Ya Allah, lajunya. Kau sabar jap. Lompat, lompat. Akhir kena ambil masa lama sikit. Ayah. Oh, okey, sempat. Ayah, hidung. Alah, susahlah korang. Aku nak nangis macam ni. Sumpah susahlah. Wee. Susah weh. Susah, sumpah susah. Rasa nak menangis. Aku menangis. Kak, oh kak. Kak Nia. Tengok, tak lepas lah. Lompat ujung-ujung. Lompat ujung-ujung. Betul ujung tu. Penatnya. Penatnya aku, ya Allah. Kenik lapar, kenik penat. Game ni jadi panjang sebab tersekat. Okay, first. Okay, first. Lompat ujung-ujung. Ujung dekat telinga. Okay, lepas tu. Telinga sini. Yes, lompat dulu, lepas tu ke depan. Lompat. Yes. Okay, yes. Boleh, boleh, boleh. Ekor tu. Ekor. Yes, yes, yes. Okay, yes, yes, yes. Okay, betul. Sini. Yang tu, yang tu. Lepas sini. Lepas tu. Hidung. Okay, hidung. Okay. Lepas tu. Okay, sini. Alright, yeay. Oi, oi, oi. Oi, penatnya. Oh, dah habis dah. Dah sini tempat akhirnya. Dia tak kasih lari laju tu. Ini. Dia tak bagi lari laju langsung. Boleh lompat tinggi? Kena jalan ni. Oh, kena jalan. Lenggan, lenggang kangkung. Dia nak lenggang kangkung macam ni. Lenggan, lenggang kangkung. Kangkung di tepi. Alah, lambatlah jalan. Jom, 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 jom. Wih. Terapung, terapung. Oh, alamak, ada pisang. Pisang berhantu. Pokok pisang. Pokok pisang. Kau sabar je, aku pun nak terbang. Cepat. Ya Allah, kenapa lah lambat sangat game ni? Manalah. Dia kata kita tak akan terlepas daripada game ni. Tak boleh patah. Kalau patah balik pun masuk daripada dalam. Lah, itu sahaja ke? Ya. Okey, dah ada orange puff. So, lompat. Cakap tak lompat. Oh, macam ni je. Dia tak boleh lari laju eh? Tak. Lah, alah, alah. Itu je. Boleh lah. Biasa-biasa. Yeah, dah habis dah. Akhirnya kita keluar. Akhirnya lepas juga. Susah weh. Main yang oink-oink tu. Dia lompat-lompat tu. Ya Allah, susah. Sumpah susah. Korang kalau pro, korang cuba main. Okay? Lari daripada pakcik jual daging korban. Jadi, terima kasih sebab video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification korang. Terus. Dan kita jumpa dalam video kelihatan. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye.